اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم Wairil maghdubi alaihim walattulil Amin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada hari ini Saya ditugaskan untuk menyampaikan ceramah saya Yang bertajuk Menjawab Tuduhan-tuduhan terhadap Hazrat Mirza Ghulam Ahmad AS Dan Jemaat Ahmadiyah Jadi untuk ceramah saya ini saya telah baca buku Izalah Ham. ...Izalah Alham maksudnya... ...menjauhkan segala keraguan. Semua fitnah-fitnah kebanyakannya itu... ...telah dijawab oleh... ...Hazrat Miza Ghulam Ahmad Alayhi Salam sendiri... ...dalam buku ini. <tuh> Jadi begitu banyak... ...fitnah-fitnah... ...yang mereka lemparkan terhadap jemaat ini... ...tetapi pada hari ini... ...saya sempat sampaikan hanya beberapa sahaja. Kerana bila saya lihat setiap persoalan itu akan berlanjutan, berkaitan, berkaitan, berkaitan. Jadi tak mungkin saya akan sampaikan sempurna dalam keadaan yang singkat ini. Jadi ceramah saya pada hari ini bukan lebih kepada tablik. Kerana untuk bertablik itu memang payah. Perlukan penjelasan yang lebih. Tetapi ceramah saya pada hari ini lebih berbentuk kepada tarbiat. Kerana tujuan jalsa kita adalah pun adalah untuk memberi tarbiat kepada anggota jemaat kita. Jadi di sini telah tuan-tuan telah perhatikan bagaimana beberapa tuduhan-tuduhan yang mereka telah lemparkan kepada Hazrat Mirza Ghulam Muhammad alaihi salam dan terhadap jemaatnya. Antaranya jemaat Ahmadiyah dituduh menjadi pelindung menjadi pelindung British sewaktu penjajahannya di Punjab, di India. Dan menyamakan ada seorang pemimpin daripada Ketua Pas dia mengatakan dia menuduh dalam internet dia mengatakan Hazrat Miza Gulam Muhammad menyamakan Allah SWT dengan manusia Yang solat, puasa, berjalan, makan, minum Sampaikan dia tuduh bahawa Allah SWT itu pun perlu bersetubuh Sebagaimana manusia Nauzubillah min zalik Dan mereka mengata jemaat amal dia menghina Nabi-Nabi terdahulu Ucapan kalimahnya, syahadahnya lain Dan seterusnya yang tuan-tuan perhatikan di sini Jadi di dalam buku ini begitu indah sekali bagaimana Hazrat Masih Maud AS menjawab semua tuduhan-tuduhan itu. Sewaktu so, kami baru balik daripada Kadian, kami diinterview oleh wakil tafsir daripada Rabwah. Nama dia Maulana Masrur Sab. Mansur Sab. Mansur Ahmad Khan Sab. Jadi dia tanya kepada kami, apa buku yang tuan-tuan dah baca? Saya dah kata saya baca buku Kristino, saya baca buku Fisafat Ajaran Islam. Bila saya katakan saya dah baca buku Izalawaham, dia kata betul tuan dah baca buku Izalawaham. Ya saya dah baca berapa kali, baru sekali. Tapi ya, saya akan baca lagi. Dia kata untuk buku ini sehingga diwujudkan satu komiti untuk mengapa penting mencari lagi ilmu-ilmu yang ada dalam buku ini. Bagaimana Hazrat Masimu ala salam memberikan penjelasannya begitu indah sekali untuk menjawab semua soalan-soalan semua tuduhan yang dilemparkan kepada beliau dan jemaat beliau. Tetapi hari ini insya-Allah saya akan sampaikan beberapa sahaja yang ada di dalam buku ini. <tuh> yang pertama tadi mereka tuduh kita adalah pelindung kepada British. Bukan. Sebenarnya sewaktu Imam Mahdi alaihi salam dilahirkan negeri India Punjab India itu di bawah jajahan British. Dan Hazrat Masih Maud AS memahami pelajaran suci Al-Quran. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum. Ta'atlah kepada Allah, ta'atlah kepada Rasul dan ta'atlah kepada pemimpin-pemimpin kamu. Jadi dia tidak mungkin akan melanggar perintah yang diperintahkan oleh Allah, Allah SWT di dalam Al-Quran. Jadi tak mungkin dia akan melalui ulang penjajah kerana pada waktu itu, kerajaan di India pada waktu itu adalah kerajaan British. Jadi berkewajipan sebagai muslim yang sejati mereka perlu taat kepada kerajaan. Keadaan yang sama juga yang pernah terjadi kepada Nabi Isa AS. Sewaktu so, beliau mendakwakan dia adalah Al-Masih. Orang-orang dia mengatakan dia adalah raja orang Yahudi. Mereka menjangkakan kalau Imam Mahdi nanti datang untuk era Yahudi, kaum Yahudi. Akan melawan kerajaan Rom. Apabila mereka menuntut kalau Tuhan adalah kepada Nabi Isa AS adalah sebagai Imam Mahdi, sebagai Raja orang Yahudi, cuba lepaskan kami daripada kerajaan Rom. Lepaskan kami daripada membayar cukai kepada kerajaan Rom. Tetapi apabila semua ini tidak disempurnakan oleh Nabi Isa AS, lalu mereka menolaknya. Kerana tak mungkin Nabi Isa AS Melanggar undang-undang yang telah dikeluarkan oleh Kerajaan Rom Kemudian mereka usaha lagi Bagaimana nak menjatuhkan Nabi Isa AS Mereka katakan dalam pelajaran Taurat Ada tertulis orang yang berzina itu Mesti dihukum rejam Lalu dia bawa Perempuan zina Ke hadapan Hazrat Isa AS Mengatakan Sekarang kalau Tuhan mengaku almasi Pelajaran dalam Taurat Mengatakan perempuan ini perlu direjam dengan tujuan ingin menjatuhkan Nabi Isa AS. Pasal apa? Kerajaan Rom pada waktu itu tidak membenarkan hukuman rejam pada waktu itu. Tapi sengaja mereka untuk menjatuhkan Nabi Isa AS. Tetapi Nabi Isa AS menjawab, Ya, yeah, itu memang betul. Tetapi dalam Taurat juga mengatakan, Orang yang tak berdosa, tidak ada satu dosa pun yang boleh, yang pertama sekali akan melemparkan batu. Lihat bagaimana. Jadi mereka semua tak, tak, tak dapat, tak jadi untuk meleparkan batu kerana mereka semua sedar bahawa mereka semua ada sedikit demi sedikit ada dosa kepada Allah Subhanahu Jadi bukan itu. Bukan kita menjadi pelindung British pada waktu itu. Kita taat kepada pemerintah pada waktu itu. Dan jemaah Ahmadiyah Hazrat Mirza Ghulam Ahmad juga bersyukur dengan kehadiran kerajaan British pada waktu itu. Ini semua adalah disebabkan kerana di Sebelum kedatangan British dikuasai oleh orang-orang Sikh. Penguasa-penguasa Sikh dan sangat memusuhi Islam, sangat membenci Islam. Mereka membakar Al-Quran, mereka membakar masjid-masjid. Mereka buka Al-Quran tu mereka potong dengan pedang sampai hancur. Dan ada riwayat mengatakan ada orang yang melakukan azan mereka tangkap, mereka bubuh timah ke dalam telinga orang Islam itu. Mereka pun air timah yang dibakar panas tu dibubuhkan telinga kerajaan Sikh pada waktu itu. Jadi apabila kerajaan British datang memberi kepada kebebasan beragama. Jadi secara tak langsung kita merasa bersyukur. Kerajaan British yang bukan Islam tapi masih ada toleransi terhadap kebebasan beragama. Maka itu Hazrat Miza Gula Muhammad AS mengeluarkan kenyataan dia pun merasa bersyukur dengan kedatangan British sebab Islam pada itu dapat mempraktikal mempraktikkan apa yang sepatutnya mereka amalkan sebagai seorang Islam. Jadi saya tak mau pergi jauh lagi kepada itu. Kemudian mereka menuduh yang saya katakan tadi Allah SWT itu sama seperti makhluk perlu puasa, perlu makan, bukan seperti itu. Kita tidak tahu dari mana dalil mereka dapatkan ini tetapi yang jelas di dalam buku filsafat ajaran Islam Hazrat Masih Maud AS menerangkan Bahawa apabila kita ini telah meresap ke dalam Allah SWT Telah bergabung bersatu jiwa kita dengan Allah SWT Semua pergerakan pergerakan kita akan menjadi pergerakan-pergerakan Allah SWT Semua keinginan-keinginan kita ini akan menjadi keinginan-keinginan Allah SWT Mata kita melihat Tapi dengan mata pandangan Allah Subhanahu taala. Tangan kita bekerja semata-mata sebagaimana Allah Subhanahu taala bekerja. Bukan sama. Memang Allah Subhanahu taala itu ada tangan bekerja tapi tangan dia itu tak sama dengan tangan manusia. Allah Subhanahu taala itu melihat tapi tak sama penglihatan dia dengan penglihatan manusia. Bagaimana mereka boleh menuduh Hazrat Miza Ghulam Ahmad sedemikian? Padahal yang jelas dalam buku-buku beliau beliau menerangkan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala itu maha besar, maha berkuasa, maha mengatur segala-galanya dan semua janji-janjinya itu akan sempurna. Jadi kemudian mereka mengatakan bahawa jemaat Ahmadiyah ini mengubah Al-Quran. Tidak. Kita tidak mengubah Al-Quran. Hazrat Musaimod alaihi salam berfirman di dalam buku Izalah al Kitab Fazl al Al-Quran al al adalah kalam Ilahi yang diyakini dan sempurna di mana satu titik atau satu percikan pun insan tidak dapat campur di dalamnya. Dan perkataan-perkataannya dan makna-maknanya adalah dari kalam Allah Taala. Setiap ayat-ayatnya mempunyai darjah yang tinggi berterusan bersamanya. Wahyunya luar biasa di mana setiap huruf-hurufnya diambil kira. Dia dikirim dengan mukjizatnya sekali Yang terpelihara daripada perubahan dan penukaran Di tempat lain, Hazrat Masyidina Muhammad bersabda Al-Quran daripada huruf Ba Sampai huruf Sin Yang ini, Wanas Tidak akan berubah Jangankan satu titik, malah satu koma pun Akan terpelihara daripada perubahan Dan, di dalam buku uh, Tablik Hidayat Karangan Hazrat Miza Bashir dia memberi penekanan Untuk mencari kebenaran Ada lima Sumber yang apabila kita hendak mencari kebenaran Sumber yang pertama Adalah Al-Quran Daripada sumber-sumber yang lain Kerana Al-Quran adalah kalam ilahi Yang diturunkan kepada Nabi Besar Muhammad Mustafa Sallallahu alaihi wasallam Dan kita yakin tidak ada perubahan Daripadanya kerana Allah SWT telah berjanji Inna nahnu nazalna zikra wa innahu Lahafizun dan itu kitab yang kita yakini. Kemudian barulah sumber yang kedua adalah sunnah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu amal perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kita ingin mencari kebenaran. Kemudian barulah sabda-sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keempat barulah kitab-kitab hadis. Hadis yang hadis sejarah sita pun maupun hadis-hadis yang lain. Kemudian barulah kitab-kitab sejarah yang terdahulu ataupun kitab-kitab Taurat, uh, kitab-kitab uh, samawi yang terdahulu. Jadi lihat bagaimana jemaah Ahmadiyah ini meletakkan Al-Quran di awal daripada sumber-sumber yang lainnya. Bagaimana mereka boleh menuduh kita tidak memperhatikan Al-Quran? <tuh> Jadi yang jelas mereka katakan kita menolak yang tadi itu jemaah Ahmadiyah menolak mujizat tentang kenaikan Nabi Isa AS. Dan ini terpaksa kita ulang kerana ini sangat penting. Islam, kemenangan Islam terletak pada poin ini. Hazrat Masih Maud AS, dia dalam buku Izzal al ini, dia mengkaji mengenai perkataan mutawafika itu. Jadi beliau keluarkan ada 30 ayat di dalam Al-Quran yang saya keluarkan di sini nanti adalah cuma beberapa saja. Lebih kurang ada 30 ayat yang mengenai mutawafiqah mengenai perkataan wafat. Yang beliau jelaskan bahawa tidak ada makna lain melainkan adalah wafat. Dan makna kedua dari dalam istilah Al-Quran iaitu ruh terperangkap. Makna kedua. Jadi ini ada beberapa ayat bukti Semua ayat ini menunjukkan Makna wafat itu Mutawafiqah itu adalah wafat Maknanya mati Kemudian dua ayat yang terakhir ini Yang bawah sekali itu Dua ayat yang terakhir itu Adalah ayat menerangkan bahawa tidur Dan tidur pun kita tahu Adalah sebahagian daripada mati Jadi mereka mengatakan Ini Nabi SAW masih hidup saya di Syria pernah bertablik dengan orang Arab sendiri. Saya tanya dengan dia, tuan tahu bahasa Arab. Mutawafika ni apa makna dia? Dia nak petikaikan rafa'uka. Raf'uka kemudian dia kata. Yang awal dulu mutawafika. Kan? Pasal nanti akan berkaitan. Dia kata mutawafika maknanya uh, tinggalkan semua ni harta benda, wang ringgit, tanah apa semua pergi ke langit. Itu maksudnya. Dia kata, tuan kenapa tuan ambil makna yang jauh? Kan mutawafika itu maknanya wafat. Tak, tak, tak. Wafat tu makna nombor dua. Kita ambil makna yang ni. Saya kata, mana boleh macam tu? Padahal dalam Al-Quran semua istilah waf wafat tadi, perkataan wafat tu maknanya maut. Maknanya mati.